Qalin. Bismillah. Abang pun lupa je kak. Apa tu? Ni. To. To. To pun lupa eh. So. So. Ain. Omar ikut. Ain. Ain. Wa. Wa. Kop. Kop. Kal. Kap. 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 Lam. Lam. Min. Min. Nun. Nun. Wow. Baca. Adik. Baca. Bismillah. Ha. Lam alif. Alif. Hamzah ya. Lagi sekali baca. Omar. Pusing pula dia. Lagi tu. Nilas. Cepat. Nilas. Cepat. Baca lagi. Cepat jangan pergi. Duduk. Cepat. Cepat. Baca lagi. Cepat. Cepat. Dia nak apa buku nak? Ha, duduk. Baca. Alik. Alik. Duduk elok-elok. Kaki Alik. Tu. Alik. Abang. Abang. Sa. Sa. Cepat adik. Jam. Kulau. Ja. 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 Zubirok. Ja. Binas. Malikin nas ilahim nas min syamril waswa silkhon nas allazi yumaswi sufi sudu rin nas minal jin nanti manas. Tunjuk. Tunjuk tangan tu. Bismillah. Abang pun lupa je lah. To. To. Zo. Zo. Ain. Tunjuk Omar. Ain. Rin. Ain. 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 Rin. Rin. Hmm. Fa. Fa. Ko. Ko. Kap. Kap. Lam. Lam. Min. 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 Wow. Ha. Lahim. Lam alif.